tour. Mosque tour. Okay, kita nak masuk. Okay, kita kena ambil tiket. Ya, kita kena ala-ala register kat sini. Malaysia. Ya. Okay. Okay, thank you. Jom. Dia tengok dia mana pot yang saya bawa tu. Panjang sangat dia kata. Cuma kecil lah sikit. Ini kan kena tahan kena. No. Okay, kita dah berjaya masuk dengan tiket. Dan juga security check macam nak masuk dekat airport. So, dia tak nak ada bawa senjata ke apa ke masuk dalam ni. Sensitif. Ayat sensitif jangan nak cakap. Disebut. Okay, tengok sana. Kita orang dah masuk lah. Okay. Ramai juga orang, memang ramai orang setiap hari. Tak sangka lah dia besar lah kot. Tak tahu cakap. Kat luar masih kecil. Dalam besar tak? Sekarang ni baru masuk asal kat sini. Satu lagi salah satu sebabnya dia tanya kenapa sama ada praying atau visit. Sebabnya sebab kita nak kita ganggu orang yang nak solat. Mungkin yang ambil tiket ni dia ada tempat limit lah. So dan lagi satu ruang solat tak masuk. Dan lagi satu sebabnya yelah tempat solat kan, kalau macam perempuan tengah haid ke, of course tak boleh masuk kan. Yang kedua, Muslim pun tak dibenarkan masuk. Sama-sama nak jaga kesucian masjid. Sementara dalam masa yang sama nak juga bagi orang non-Muslim tengok masjid yang semua. Ramai je. Nampak tu lah, orang balik. Ramai. Pelbagai negara, pelbagai orang. Pelbagai agama.
Okay, kita dah berjaya masuk. Oh, panas. the other side. Okay. Okay, kita sekarang tengah nak masuk ke dalam masjid. Kita nak pergi Tour. mosque tu. Bukan room tu. Mosque. Okay, now we are all here, and now please follow me to the outside of the mosque. We will start from there. Please follow me as one group.
Oh, beratur nak masuk. Queue kau-kau punya. Lepas sembahyang Jumaat tadi tak ramai sangat macam ni. So sekarang dah maghrib. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe channel kami dan tekan butang loceng notification. Okey, sehingga kita berjumpa kembali di video-video kami yang akan datang. Bye.